ايه بابا
oh anak ni zina, oh kau zina bil, akan ada marara mantulu ke zina aku. Akhirnya kan ada rumah marji, takkan mami jajar sa sheikhau itu sa. Jadi emu namun tidak ke mahalak malaysia, marjar sih kena. Si bujar sa kau zina zina, jadi lah tu bini sa. Jangan tu datang. Gorsinu jangan sekarang gorsinu. Serahal. Miko ini gorsinu. Oh si saya bawa madru gorsinu datang. Kang gorsinu jangan sekarang. Jangan gorsinu. Jangan sekarang dia yang gorsinu serah. Bor kau gua juli tak so. Bor gua ni monter. Nama akhirnya mari tak bor bor gua ni muslah nama maka woi wabi aku ber. Bor sahaba ini arga tu serah gua nama kata monter. Nama itu datang ni mungkin dua mereka tapi ni datang ni ini hamut kat. Bor gua mau tu. Kau ini. Araja kan, tak kafir nak kukoi, na tu gorsi jar. Tak kasi itu. Eh, kan kalau kalau bujar sekali, jauh sahaban dia harga tu. Ay, ay, kamu kau tu? Yai. Takka, rat tenai temi. Barik awal nak kena thong tengkar renge bu. Ah, cer cer ken? Tak kasi jen? Dubi beran tu famous. Laki. Ay, jabo. Si nadi. Ada. Eh, berani kurban jaba, bete na umat dibawi. Meko, nasib. Berda berca, tak tu berdu. Aye, tak kuma. Katim kuni nama. Sheikhau ini fakar. Ee gambar Sheikhu mu. Akak seragam tu mesti ni jenne dubbi, tapi terap dubbi siapa angkai? Kena boh berkara binu. Akak seragam tu mesti ni jenne. Ha boh mari kata binu. Tuba, uno charge ni korai tak? Ee gambar zaman uma kanan deh makanya roda. Madu boh charge tu boh ni? Aye, benda boh beriji deh jirakin. Akak. Jadi saya akan berunjuk nafas malah kata hati. Akan minjar orang itu. Naga umaga. Hati. Antara akan muka komal sih jadi. Antara toko tiada tu toko aye. Eh, kasrah itu lembal lagi. Aye. Galat rabbi berakam tu lekan dam ni. Abu. Malah kahana di sini. Rabbi je cila. Apa rabbi sih kan kahana tiba jadi minjar kan. Akan abar gaitu aja lah. Ya, cari cari. Baca tahu ni juga. Orang kahasi ani pun. Membawa kahana lihat orang kerja. Ah, ye. Yang tak kahwal tu leh untuk bunyi. Ah, bahasa. Tak kasi nama untuk rasul leh anggeri. Akan abar. Arah mau nak unnam teh. Gerte buar. Arge. Kenal leh naya mika. Dubbi kan anggerte. Ya. Baca wajib atau ike. Akan mati nama kahana untuk rasul teh. Sawa mana arge ni kahli kah rasa. Sawa bukan nama nama untuk rasul. Ajarik abah. Rabbi nak katunut beritahu. Ya, bahasa. Malah kan di sini cun jerenya ibu, tenang aja. Rabbi baca biratu sih seorang antep. Nama kan nama nama allah. Allah yang kita tahu, baca biratu kita tahu. Rabbi apa rabbah yang kami isi. Walid aras ni kerut sahaba rabbi rar kita. Bosnya bawa sahaja ibu di sekap ini dan tabuh untuk bi kerana tak kerana bunuh ni. Wan ini fikir untuk duga ada. Amma sih. Ye. Mereka nama ramu tu tetana aku hoga gelte lal teh aku beti kati. Kilens muda tu kerde. Berkat sihir teh suka kilens masun seru banget. Biar nama ni abara segala kesujira. Bodoh biar kan asa. Nama ni abara segala kesujira. Ah, benda bo. Hati yang kun. Dua awam fro doga nama ni darat. Ah. Rabbi tak abdu kaisu asih kaha. Bukan agar te. Bayan tanabing kerci berkaku macam ini marri anak hija tule gaban deke. Gaba wille garan jadi. Berjaluma fi kisini suluki berduju mana mesti tu mende. Biar tak kena Rabbi kerasi dibi makan. Bodoh bi, boleh je jarak. Hey rumah asal fit daniui. Bodoh biar kan. Rumah cerca bercahati, cerca kerama katu sabo jar sana aku mandura tu. Betah nanda guys biar masih syak. Boleh syak kau. Kau lah jar si jawab nufe. Hey, kau wan jar si jawab. Kau jangan agar. Bawa sana. Iti jalan agar tu. Nama nama bi. Nama kerja. Nama wallo. Nama wallo terasa. Jauh bi lah. Wan aja, aja. Daraja isa ul kuasa wan te. Rabbi sabo sih. Asih tu tinul koi. Akhirat itu tinul koi. Wan te nama wallo. Rabbi ab arba kan kita tu tuh. Akan. Jadi entah nak kalau dia ada kau sebade. Akan abo. Hanya tu. Ibu apa kau tu bolte rasa tu? Aje. Umar itu dua berbagai. Bawa bawa sa. Orang pin lepas yang jenis itu bawa dunia terat tu orang gubin. Dunia terat. Ibu kan. Bawa galam pun. Alhamdulillah. Rabu maya cina marah sa. Abu kan. Abu kan. Abu kan. Sejak siapa pak? Orang pin jaza sini agak baru. Inuma sauma anuma inuma jaramal wajib arah sini. Rabu sehat. Abu kan anuma karang. Jangan.